Saya kira antara tugas kita, di JAKIM ialah untuk memastikan dakwah kita ini membawa nilai-nilai. Ia membawa mesej-mesej yang jelas. So antara mesej-mesej yang jelas ialah nilai-nilai yang harus dihayati oleh umat Islam. Antara nilai-nilai yang harus dihayati oleh umat Islam ialah tabayun. Periksa dulu. Ya, periksa dulu sebelum kita sampaikan. Jadi ini antara nilai. Saya nak bawa betul-betul kan. Setiap nilai ni kita kena pegang betul-betul. Malah saya dalam parti saya, buat satu modul politik nilai. Ya, politik nilai. Jadi sebagai orang Islam ya, sebagai dan JAKIM sebagai institusi dakwah bertanggungjawab untuk memastikan bahawa nilai-nilai murni ini dipegang oleh umat Islam, dan kita bertanggungjawab untuk menyampaikan mesej bahawa tabayun, periksa dulu, teliti dulu, itu menjadikan akhlak, dijadikan akhlak ya umat Islam. Jadi kalau kita pergi kepada basis ya, kita pergi kepada asas. Maksudnya apa dia nilai, ya, nilai yang baik. Apa dia akhlak yang harus kita terapkan? Saya kira kita akan membina satu masyarakat yang benar-benar mengamalkannya. Tidak senang mentakfirkan orang, tidak mudah untuk percaya khabar-khabar angin, ya. Periksa dulu sebelum kita nak sebarkan. Itu semua merupakan akhlak. Dan saya kira kalau satu demi satu demi satu kita boleh bukan saja bercakap, kita juga boleh buktikan. Ya, melalui tingkah laku, dan kita sama-sama mengingati di antara satu sama lain. Kalau terima WhatsApp tu, dah check dah, dah pastikan betul. Kalau tengok macam posters pun, saya kadang-kadang ada gambar menteri ni cakap macam ni, menteri ni cakap macam ni. Saya cadangkan macam ni, check link. Ada link tak? Ya, dia kata JAKIM akan dibubarkan. Ada link tak yang kata JAKIM tu akan dibubarkan? Dan kalau link tu daripada RTM ke mainstream media ke, baru boleh percaya, baru betul. Ya. Ataupun kata Perdana Menteri, bekas Perdana Menteri ditangkap. Saya sendiri kata, mana link? Saya sendiri tak percaya, betul ke? Mana link? Tengok link, ada The Star, ya? Betul lah, kan? Jadi kita jadikan itu sebahagian daripada akhlak kita. Kita didik seluruh umat, ya, umat Islam tu, jadikan itu akhlak kita, ya? Dan kalau social media ni memang kena cari link, ya, sebab banyak sangat fake news. Ini pun insyaAllah kita akan lihat ya kepada anti fake news ni, sebab betul-betul macam mana kita nak laksanakan betul-betul insyaAllah.